Museum Polis. Museum Polis. Sejarah Polis di Malaysia uh, telah dimulakan uh, ke awal ke lebih 6, uh, tahun British lagi. Sudah melebihi 100 tahun di Polis di Malaysia. Tapi polis kita masih lagi menggunakan raja, polis di raja Malaysia. Dan di hadapan sana, di sebelah kiri, ialah uh, museum Kesenan kesenian islam uh. Kami art museum uh, di, sini. Uh, di sini banyak dipamerkan uh, replika masjid-masjid terkenal di dunia Termasuk juga tak apa Ada juga replika saja Dan dipamerkan Dua kiri kita ya Dua kiri uh, Dan juga dipamerkan ada uh, adat, -adat resam Orang-orang islam di seluruh dunia, dunia. Dia juga ada antri. Antrinya RM15. ringgit masuk. Antrinya Yang murah pergi museum negara tadi RM22 saja antri. Di hadapan kita akan melihat ialah masjid negara. Kita akan melalui. Tapi uh, struktur sebelah kiri ialah pusat Islam. Sebelah kiri pusat Islam dan juga jabatan agama eh sebelah kanan sorry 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 sebelah kanan anda ialah pusat uh, Ustaz Islam uh, dan jabatan uh, agama Islam wilayah persekutuan uh, di hadapan majlis negara yang uh, apa yang uniknya tentang majlis negara ialah di kubahnya kerana majlis yang lain kubahnya berbentuk bawah uh, dia panggil uh, Moorish Architecture Tetapi kubah masjid ini uh, Berbentuk payung payung yang telah siap dibina pada tahun 1967 di ya, payung arkiteknya adalah arkitek tempatan dan buat, buat masa ini dia boleh menempatkan seramai 15,000 ribu jemaah pada satu masa kalau di sebelah di sebelah hujung sana terdapat dinamakan makam pahlawan di mana makam Perdana Menteri Malaysia yang kedua aa, ketiga Perdana Menteri Uh, makam Perdana Menteri Malaysia yang pertama di, di Kedah dan dia adalah keturunan raja. Tapi yang kedua Tun Raja Tun puting on uh, di ditempatkan di sini, semadi di sini. dipanggil makam pahlawan. Dan uh, cuba kita lihat kalau di sebelah kanan uh, di depan sana, di sebelah sini, sini kan, di sebelah kanan, ini seolah-olah macam bangunan di India ya. Itu adalah bangunan pentadbiran uh, administratif uh, bangunan administrasi um, kereta api ya, railway. railway yang telah dibina juga di British. di sana, termasuk juga di sana. Arkiteknya, arkitekturnya menggunakan seni bina India Utara. Dia panggil Mohon Arkitekturnya. Uh, di mana arkiteknya adalah British uh, yang bernama A.P. Hubbard Ya? A.P. Dan di sana stesen kereta api, pada itu dinamakan stesen kereta api lama kerana stesen kereta api pada masa ini telah berpindah ke Kuala Lumpur Central ataupun KL Central. Di mana KL Central adalah hub transport, hub pengangkutan di Malaysia. Stesen hub yang not-not di Malaysia, di Kuala Lumpur, transportation hub. Of Kuala Lumpur ya Kuala Lumpur, hub pengangkutan di Kuala Lumpur yang tu yang berwarna putih nanya, ha? stesen kereta api lama. Ha, sekarang dia hanya jadi stesen komuter. Ha, komuter ni adalah ha, kereta api yang laju tetapi um, cuma untuk tempoh perjalanan yang dekat saja contohnya untuk ke ke Seremban ha, dan sehingga ke Rawang. Kita ada bermacam-macam jenis kereta api di, dalam kota raya ya. Kita ada LRT, Light Rail Train. Okay. Ada ada tiga line, iaitu Ampang Line, Kelana Jaya Line dan juga Seri Petaling Line. Dan kita juga ada Monorail. Monorail uh, Jalan Atas. Ini Bukit Bintang. Dan kita ada ERL, Express Rail Link. Ah, ha, itu dari KL Central sampai ke Kuala Lumpur International Airport. Ah, ha, itu laju. Jadi memang cepat ya. Nah, di kelajuan kecepatannya ialah 160 km sejam. Jadi dari Kuala Lumpur ke ke bandaran cuma mengambil masa 20, 28 minit saja. Ha. Ya, cuba lihat di sebelah di hadapan, di sebelah kanan anda. Ini juga seolah-olah bangunan di India ya. ha, kerana dia menggunakan hall architecture dulunya adalah pusat administratif di zaman British ya. ha, namanya ialah bangunan Sultan Abdul Samad dan jika anda lihat di sebelah kanan yang bangunan agak tinggi berwarna putih ha, itu adalah um, kantor Petronas sebelum Petronas berpindah ke Menara Kembar kantornya ialah di sini Apabila menara komersial dan semuanya telah berpindah ada di sini disewakan kepada syarikat-syarikat. Bangunan Sokta Abdul Samad ni telah siap dibina pada 1995 menambahkan ni. Di mana memusatkan pemerintahan British pada masa itu ya. Dan jika tuan-tuan lihat di sebelah kiri kita ialah ada padang yang ini dinamakan Dataran Merdeka. Di mana di sinilah telah diiktiharkan kemerdekaan Malaysia pada 31 Ogos 1925 kan? Itu bangunan 125. Ha, itu maksudnya ialah dia menyambut ulang tahun ke-125 pada tahun hadap. Tahun lepas lah. Tahun ha, ni patut 126 lah. Itu adalah bangunan, uh, itu club sosial di zaman British. Nama dia Royal Selangor Club. Ha, kerana pada masa itu, uh, British dia tidak campur dengan tempatan dia jadi dia mengadakan satu club club elit namanya hanya untuk British dan isteri-isterinya juga di situ bawa dia punya anjing dia nama um, yang dia panggil Spotted Dog ha. jadi di situ lebih dikenali sebagai gothic, gossip. gossiping center ha, pusat untuk gossip gossip ha, dan di akhir di sana kita lihat itu adalah ada gereja jadi pada masa dulu padang ni adalah tempat bermain kriket Seorang pegawai British bermain kriket. Petang-petang dia main kriket pegawainya. Istrinya pergi gosip, gosip di klub sana. Aa, di akhir sebelum pulang ke rumah, pergilah bersemayang bersih. Sucikan jiwa katanya. Aa, dan di sini, bangun tak bersama. Sekarang ni sudah menjadi, ha, selepas mereka dia, dia banyaklah aa, bertukar tangan. Ya. Dulu ni tak pemerintahan negeri Selangor. Dan selepas tu jadi mahkamah persekutuan. Dan pada masa ini ialah menjadi uh, Kementerian uh, Kementerian Penerangan Komunikasi uh, dan Kebudayaan. Ministry of Information Culture and and um uh, Ministry of Information, uh, Communication and Culture. Ah uh, uh, boleh. Siapa yang mau berfoto bisa aja turun turun dari bisnya.